السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, رب اشرح لي صدري وهي تهنكو لابانكن له دادكو إني ويسر لي أمري دان فرمدهكن له أرسنكو وحلل عقدة من لساني dan uraikanlah kekeluhan lidahku yafqahu qawli, supaya mereka memahami kata-kataku ini. Rabbi zidni ilma, wahai Tuhanku, tambahkanlah ilmu kepadaku. Allahumma faqihna fid din, ya Allah, kurniakan kepada kami kefahaman tentang agama. Wa 'allimna at-ta'wil, dan ajarkanlah kepada kami ilmu ta'wil. Wahdina siratakal mustaqim, dan tunjukkan kepada kami jalan engkau, jalan yang lurus. Amin ya Rabbal Alamin. Saudara-saudari, sahabat, sahabiah, muslimin, muslimat, rahimakumullah. Pada malam ni saya akan membicarakan berkenaan dengan kes ni'ilin. Dan ini adalah bahagian yang kedua. Bahagian yang pertama saya telah pun menghuraikan di peringkat pengenalan berkenaan dengan isu kes ni'ilin yang mencabar 20 asalnya, 20 peruntukan yang ada di dalam enactment jenayah syariah negeri Kelantan. Jadi sebagai pengenalan supaya tuan-tuan yang mungkin tidak menonton video rakaman kuliah yang lalu, saya ceritakan sedikit sebagai ringkasan, kemudian saya masuk kepada bahagian yang kedua, apa yang ingin saya huraikan berkenaan dengan kes ini. Baik, untuk pengetahuan tuan-tuan sekalian, kes ini ialah kes di antara Ni'ilin Zurina binti Ni Abdul Rashid dan anaknya Tengku Yasmin Natasha bin Tengku Abdul Rahman selaku pempetisyen. Responden dalam kes ini ialah Kerajaan Negeri Kelantan. Dan quorum ataupun panel hakim yang mendengar kes ini ialah seramai 9 orang, iaitu Ketua Hakim Negara sendiri, Tengku Maimun, kemudian hakim-hakim lainlah. Semua ni pangkat tinggi semua. Yang Amat Arif Abang Iskandar, Yang Amat Arif Muhammad Zabidin, Yang Amat Arif Tan Sri Abdul Rahman bin Sibli, Yang Amat Arif Nalini Patmanadhan, Yang Amat Arif Mary Lim Tian Suan, Yang Amat Arif Harminder Singh, Yang Amat Arif Nordin bin Hassan, dan Yang Amat Arif Abu Bakar bin Jais. Jadi ini 9 orang. Jadi kalau ada orang kata hakim-hakim kafir, bukan hakim kafir, kan majoritinya hakim yang berbangsa Melayu, beragama Islam. Cuma adalah beberapa orang yang bukan Melayu, yang bukan beragama Islam. Jadi kes ini telah, kalau bahasa kita, bahasa orang awam, kita kata telah dimenangi kan oleh Ni'ilin dengan 8-1, mana 8 hakim berpihak kepada Ni'ilin, bersetuju dengan permohonan beliau, dan hanya satu hakim sahaja, iaitu Tan Sri Abdul Rahman bin Sibli, hakim besar Sabah Sarawak, yang dissenting kan, yang tidak bersetuju.
dia, kalau tuan-tuan baca dissenting judgment, penghakiman menentang, itu ditulis oleh seorang sahaja hakim, iaitu Tan Sri Abdul Rahman bin Sibli. Baik, sidang hadirin mukminin, secara ringkas saya sebut apa yang telah saya huraikan sebelum ini, iaitu di mana enactment negeri Kelantan ini dia ada 68 section, dan petition ni dia cabar 20 section. Dia cabar, asalnya dia cabar 20 section, iaitu dakwaan palsu, yang kedua memusnahkan atau mencemarkan tempat ibadat, yang ketiganya menjual atau memberikan anak kepada orang bukan Islam atau orang Islam yang keji akhlaknya. Kemudian dia mencabar section 14 berkaitan dengan liwat, kemudian section 16 persetubuhan dengan mayat, kemudian dia cabar juga berkaitan dengan persetubuhan dengan bukan manusia, dan dia cabar section berkaitan dengan kesalahan kata-kata yang boleh memecah keamanan, kemudian gangguan seksual, dan juga kesalahan memiliki dokumen palsu ataupun memberikan maklumat palsu ataupun pernyataan palsu. Section 36, apa-apa yang menghayalkan. Section 37, dia challenge juga, iaitu kesalahan berjudi. Section 39, mengurangkan ukuran sukatan dan timbangan. Section 40, melakukan transaksi muamalat yang berlawanan dengan hukum syarak. Section 41, melakukan transaksi muamalat secara riba. Section 42, penyalahgunaan penandaan dan perbahasan berkenaan dengan halal. Section 43, menawar atau memberi perkhidmatan maksiat. Section 44, perbuatan sebagai persediaan untuk menawarkan atau memberi perkhidmatan maksiat. Section 45, perbuatan sebagai persediaan untuk melakukan maksiat. Kemudian kesalahan berkaitan dengan perbuatan sumbang mahram, dan akhir sekali muncikari. Baik, apa yang berlaku? Petition ni dia challenge untuk mengatakan peruntukan tu tidak sah. Alasan dia apa? Alasan dia Badan Perundangan Negeri Kelantan, iaitu Dewan Undangan Negeri Kelantan, tidak ada kuasa untuk menggubal dan meluluskan, untuk membuat peruntukan-peruntukan tersebut. Jadi apa yang berlaku tuan-tuan sekalian? Dalam kuliah saya yang lalu, tuan-tuan boleh tengok kalau tuan-tuan ingin tahu secara lebih detail, yang mana yang Ahmad Arif, Ketua Hakim Negara, mengatakan bahawa isu di hadapan beliau dan di hadapan panel hakim Mahkamah Persekutuan, dia kata tidak ada kena-mengena dengan kedudukan Islam atau Mahkamah Syariah di negara ini. Jadi sama ada Islam atau Mahkamah Syariah dipertahankan atau sebaliknya, bukan persoalan di dalam kes ataupun dalam petition ini. Jadi dalam kuliah saya, dalam bahagian yang pertama, tuan-tuan boleh tengok, cuma saya sebut secara ringkas, kita bersetuju bahawa kes ini secara literalnya pada zahirnya dia tak sebut apa-apa pun tentang nak cabar Islam, nak cabar undang-undang syariah, untuk cabar kedudukan mahkamah syariah. Memang tak ada kena-mengena pun pada zahir secara literalnya. Tapi by implication, secara implikasinya, kesan daripada kes ini, dia menggugat kedudukan undang-undang syariah, mahkamah syariah dan seumpamanya. Sebab itu saya telah baca dan menghuraikan titah Sultan Selangor selaku pengerusi MKI, kan, Majlis Hal Ehwal Kebangsaan Islam bagi negara kita ini. Baik, kemudian dalam kuliah saya yang lepas juga, saya telah menceritakan tentang apa yang disebut oleh Yang Amat Arif, bahawa Mahkamah Persekutuan, Mahkamah Sivil juga mengendalikan kes-kes ta'zir. Bukan hanya Mahkamah Syariah, tapi ia juga dilakukan oleh Mahkamah Sivil. Jadi saya telah memberikan alasan-alasan kenapa walaupun pada zahirnya kelihatan seperti Mahkamah Sivil seolah-olah juga melaksanakan ta'zir, tetapi ia sebenarnya tidak boleh dilihat hanya pada bentuk hukuman,
tetapi perlu juga dilihat kepada sumber undang-undang, kan? Sumber undang-undang, the sources of law. Jadi kalau hakim di mahkamah civil, dia akan rujuk akta, dia akan rujuk kes-kes mahkamah dan sebagainya. Tapi kalau di mahkamah syariah, antara rujukan kita yang nombor satu paling tinggi, Quran. Lepas tu sunnah, kan? Lepas itu fatwa ataupun ijtihad para ulama. Jadi yang ni tak berlaku di mahkamah civil. Jadi ini yang menunjukkan perbezaan yang ketara di antara undang-undang syariah dengan undang-undang civil. Jadi undang-undang syariah itu adalah divine law, undang-undang yang berasaskan kepada revelation, wahyu daripada Allah. Sebab itu kita rujuk kepada Quran, hadis dan juga fatwa para ulama. Manakala undang-undang civil, dia adalah man-made law, kan, undang-undang ciptaan manusia. Baik, jadi pada malam ni saya akan sambung daripada situ. Jadi kalau tuan-tuan berminat untuk mengetahui lebih lanjut tentang poin-poin tadi, tuan-tuan boleh lihat di YouTube ataupun di Facebook Puro Media Tajdid tentang penjelasan yang telah saya buat berkenaan dengan isu-isu yang saya sebut di permulaan itu. Baik, maka sambungan pada malam ni, sidang hadirin mukminin, ialah pada perenggan yang ke-9, ringkasan penghakiman kes Ni'ilin yang menyaman kerajaan negeri Kelantan. Pada perenggan yang ke-9 dalam ringkasan penghakiman tersebut, dinyatakan seperti berikut. Sedemikian, jika ada pihak yang mencabar undang-undang yang dibuat oleh Badan Perundangan Negeri yang dilaksanakan oleh Mahkamah Syariah atas alasan Badan Perundangan Negeri itu tidak mempunyai kuasa untuk membuat undang-undang tertentu, dan jika Mahkamah Civil membenarkan cabaran tersebut, pihak yang mencabar dan Mahkamah Civil tidak boleh dikatakan menentang Allah, kerana undang-undang yang dicabar itu bukan yang ditentukan atau ditetapkan oleh Allah, tetapi oleh Badan Perundangan Negeri. Ini disebut dalam ringkasan penghakiman kes Ni'ilin. Baik. Poin-poin penting yang saya nak kemukakan kepada tuan-tuan sekalian ialah, yang mana dalam ringkasan penghakiman ini, hakim mengatakan bahawa pihak yang mencabar dan Mahkamah Civil tidak boleh dikatakan menentang Allah. Sebab apa tidak boleh dikatakan menentang Allah? Kerana undang-undang yang dicabar itu bukan yang ditentukan atau ditetapkan oleh Allah, tetapi oleh Badan Perundangan Negeri. Jadi saya nak bagi penerangan kepada tuan-tuan supaya tuan-tuan nampak isu ni. Kita bincang secara ilmiah dan berfakta. Baik. Soalan saya ialah, apakah benar pihak yang mencabar itu dan Mahkamah Civil tidak boleh dikatakan menentang Allah atas alasan undang-undang yang dicabar itu bukan yang ditetapkan oleh Allah, tetapi oleh Badan Perundangan Negeri? Baik, saya cerita kepada tuan-tuan pengalaman saya, kan? Pengalaman saya, saya sebagai lawyer biasa pergi ke Mahkamah Syariah. Saya juga ada pengalaman pergi ke Mahkamah Civil. Kita present kes kita, kita handle kes kita di depan hakim-hakim Mahkamah Civil dan juga Mahkamah Syariah. Sepanjang pengalaman saya sendiri dan setakat pengetahuan saya dengan kawan-kawan yang jadi lawyer di Mahkamah Civil dan Mahkamah Syariah, memang kami tak pernah jumpa hakim yang terang-terang menentang Allah. Yang tu tak ada, sungguh, kan?
Tak adalah hakim tu dengan tegas mengatakan dia menentang Allah. Tak ada. Yang tu tak ada. Ataupun mahkamah civil tu dengan jelasnya mengatakan bahawa undang-undang yang dia pakai itu memang menentang Allah. Ataupun keputusan itu memang untuk menentang Allah. Itu memang tak ada. Ataupun hakim dengan sengaja menentang Allah. Itu tak pernah saya jumpa sepanjang pengalaman saya jadi peguam. Tetapi saya nak sebut kepada tuan-tuan, walaupun saya tak pernah jumpa mahkamah civil ataupun hakim di mahkamah civil yang secara terang dan sengaja menentang Allah, tetapi ada amalan di mahkamah civil dalam undang-undang yang diamalkan di mahkamah civil boleh dianggap sebagai menentang Allah. Boleh dianggap sebagai menentang Allah walaupun yang kita nampak mahkamah ataupun hakim ataupun peguam ataupun pendakwa, kita tak pernah jumpa yang secara terbuka ataupun sengaja untuk menentang Allah. Apa contoh yang saya boleh bagi kepada tuan-tuan? Contoh yang saya boleh bagi kepada tuan-tuan ialah amalan yang ada di mahkamah civil. Contoh saya bacalah dekat tuan-tuan senang supaya tuan-tuan boleh tahu tentang amalan ini. Contohnya practice direction, kan? Practice direction ataupun arahan amalan. Saya baca dekat tuan-tuan ini sebagai satu contoh. Arahan Amalan Ketua Hakim Negara Bilangan 1 Tahun 2012. Ini arahan amalan tahun 2012. Tuan-tuan boleh Google dan tuan-tuan boleh jumpa arahan amalan ini. Apa dia? Tajuk dia Arahan Penentuan Kadar Bunga. Bunga apa dia? Interest, kan? Arahan Penentuan Kadar Bunga interest di bawah kaedah-kaedah mahkamah tahun 2012. Baik. Bagi menjalankan kuasa-kuasa yang diberikan kepada saya di bawah aturan sekian-sekian, kaedah sekian-sekian, kaedah mahkamah 2012, saya dengan ini mengarahkan kadar bunga di bawah peruntukan-peruntukan di atas ditentukan pada kadar 5% setahun. Kadar bunga tu ditentukan pada kadar 5% setahun. Arahan amalan ini berkuat kuasa mulai 1 Ogos tahun 2012. Yang menandatangani arahan amalan ini ialah Ketua Hakim Negara pada masa itu, namanya Tun Arifin bin Zakaria. Masa tu tahun 2012. Baik. Untuk pengetahuan tuan-tuan, dan salinan ini diberi kepada Yang Amat Arif Presiden Mahkamah Rayuan, Yang Amat Arif Hakim Besar Malaya, Yang Amat Arif Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Yang Berbahagia Peguam Negara, Ketua Pendaftar Mahkamah Persekutuan Malaysia. Banyaklah senarai dia tu. Baik. Apa yang ini saya nak sebut kepada tuan-tuan? Ini contoh amalan yang ada dalam undang-undang civil kita, di mahkamah civil kita, yang bertentangan dengan undang-undang syariah, yang bertentangan dengan agama kita. Dan dia bukan setakat bertentangan. Dia bukan setakat bertentangan. Saya nak baca kepada tuan-tuan ayat Quran supaya tuan-tuan tahu tahap pertentangan itu. Ia bukan satu benda kecil. Ia satu benda yang sangat serius. Yang mana kalau kita seorang yang beriman, sama ada kita ahli parlimen, kita menteri, kita ahli politik, kita hakim, kita peguam, kita pendakwa dan sebagainya, orang yang ada terlibat dengan mahkamah, kita kena ada concern
kena prihatin, kena ambil tahu, kena peduli tentang benda ni. Iaitu ayat Al-Quran berkaitan dengan riba. Ayat Quran berkaitan dengan riba ini, tuan-tuan. Saya baca satu contoh. Surah Baqarah ayat 278 hingga 279. Apa kata Allah? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah. Wadharu ma baqiya minar riba, dan tinggalkanlah sisa riba. In kuntum mu'minin, jikalau kamu orang yang benar-benar beriman. Kalau kita ni, tuan-tuan, betul-betul beriman, riba ni kena tinggal. Siapa yang kata? Allah. Allah yang kata, kalau kita betul-betul beriman, wajib kita tinggalkan riba. Kemudian Allah Taala kata, fa illam taf'alu fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulih. Maka jikalau kamu tidak mengerjakannya, masih lagi duk terlibat dengan riba, enggan meninggalkan riba tadi, Allah Taala kata, ketahuilah bahawa Allah dan Rasulnya akan memerangi kamu. Tuan-tuan nampak tak? Kaitan dengan ayat tadi. Jadi, walaupun kita tak berani nak kata, dan kita pun setuju, kita tak pernah jumpa hakim yang beragama Islam di mahkamah sivil yang memang nak lawan Allah, kita tak kata yang tu. Kita tak kata, dan kita tak mau sebut pun benda-benda macam tu. Itu tak boleh kita sebut benda macam tu. Malah kalau tuan-tuan sebut pun, tuan-tuan mungkin akan dikenakan contempt of court, menghina mahkamah. Kita tak boleh buat tuduhan hakim menentang Allah, tak boleh. Tapi antara benda yang kita kena tahu ialah pertentangan yang wujud antara undang-undang sivil dengan undang-undang syariah. Dalam undang-undang syariah dan amalan di mahkamah syariah, tidak dibenarkan amalan riba, tidak dibenarkan amalan bunga, interest. Tuan-tuan cari dalam enactment, tuan-tuan cari dalam arahan amalan ketua hakim syar'i, mana-mana negeri tidak ada arahan amalan berkaitan dengan bunga, faedah ataupun interest. Kenapa? Kerana riba diharamkan oleh Allah. Bukan setakat diharamkan oleh Allah, tapi Allah menggunakan satu istilah yang sangat menggerunkan kita, iaitu sesiapa yang masih lagi terlibat dengan riba, Allah Ta'ala kata, ketahuilah bahawa Allah dan Rasulnya akan memerangi kamu. Perang antara Allah dengan orang yang terlibat dengan riba. Ini satu declaration daripada Allah, pengisytiharan daripada Allah yang sangat keras, yang Allah Ta'ala tidak guna istilah seperti ini berkaitan dengan dosa-dosa yang lain. Tak ada. Tidak ada yang itu. Hanya dosa riba sahaja. Baik. Kenapa saya sebut berkenaan dengan dosa riba? Sebab kalau tuan-tuan tengok dalam 16 provisions, legal provisions ataupun 16 peruntukan kesalahan yang diisytiharkan oleh Mahkamah Persekutuan sebagai batal dan tidak sah, antaranya ialah Section 41. Section 41 yang mengatakan bahawa kesalahan berkaitan melaksanakan urus niaga melalui riba. Maknanya Kelantan dia jadikan itu sebagai satu jenayah. Kenapa dia jadikan sebagai satu jenayah? Untuk melarang orang-orang Islam di Kelantan
daripada terlibat dengan mana-mana muamalat ataupun mana-mana transaction yang ada riba. Kenapa Badan Perundangan Negeri Kelantan jadikan itu sebagai jenayah? Kerana Quran yang menjadikan itu sebagai jenayah. Kerana Quran menjadikan itu sebagai jenayah. Sebab itu kita jadikan keterlibatan dengan riba itu sebagai satu jenayah. Tetapi bila Mahkamah Persekutuan mengatakan bahawa itu sebagai batal, sebab apa batal? Sebab trade apa ni, banking, finance, apa semua ni, commerce, dia dalam senarai persekutuan. Bila dia dalam senarai persekutuan, Mahkamah Persekutuan kata negeri tidak ada bidang kuasa, negeri tak boleh buat undang-undang. Maka apa yang berlaku tuan-tuan? Negeri tidak boleh menjadikan keterlibatan dengan riba itu sebagai satu jenayah. Jadi di peringkat negeri, siapa-siapa yang terlibat dengan riba, tidak ada undang-undang di peringkat negeri yang boleh halang orang terlibat dengan riba. Di peringkat persekutuan sekarang ni, buat masa ni, memang tak ada pun undang, mana-mana undang-undang yang melarang orang ramai daripada terlibat dengan riba. Maka ini antara kesan dia, implikasi daripada keputusan Mahkamah Persekutuan. Sebab tu saya pesan kepada tuan-tuan, kita jangan kata, jangan sebut hakim civil menentang Allah. Yang tu tak boleh sebut macam tu. Tetapi amalan yang ada dalam undang-undang civil, amalan yang ada di Mahkamah Civil yang saya tunjuk kepada tuan-tuan tadi, itu contoh riba yang Allah Ta'ala declare. Dan declaration itu adalah declaration of war, perang dengan Allah dan Rasul. Ini satu benda yang sangat serius yang kita orang Islam tak boleh pandang mudah. Jadi kita harap tuan-tuan boleh faham kenapa isu ni sangat sensitif, kenapa dia sangat kontroversi, sebab dia melibatkan satu dosa yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Satu lagi contoh yang saya nak sebut kepada tuan-tuan, apabila kesalahan agama ini diisytiharkan sebagai tidak sah dengan sebab Badan Perundangan Negeri tidak ada bidang kuasa. Contoh apa dia? Section 14, iaitu kesalahan liwat. Kesalahan liwat, kesalahan liwat ni tuan-tuan telah diisytiharkan sebagai batal dan tidak sah. Dan untuk pengetahuan tuan-tuan sekalian, sebenarnya banyak negeri yang mempunyai peruntukan yang lebih kurang sama, yang lebih kurang sama, yang mana negeri-negeri tersebut memang ada section specific yang menjadikan liwat itu sebagai satu kesalahan jenayah syariah. Bukan Kelantan saja, Johor pun jadikan liwat itu sebagai satu kesalahan jenayah syariah. Negeri Sembilan pun sama, Melaka, Pahang, Selangor, Perak, Kedah, Pulau Pinang, Perlis, wilayah persekutuan, Terengganu, Sabah, Sarawak pun. Jadi apabila Mahkamah Persekutuan mengisytiharkan ini sebagai tidak sah dan batal, maka kalau ada kes liwat di mana-mana negeri yang terlibat, berkemungkinan besar orang yang dituduh tadi, dia boleh challenge, dia boleh cabar bahawa pertuduhan liwat tadi tidak sah dan batal kerana Badan Perundangan Negeri tidak ada bidang kuasa untuk meluluskan, menggubal undang-undang tersebut. Maka contoh
yang saya nak bagi kepada tuan-tuan, contoh ni agak sensitif, tapi saya rasa bagus kalau kita sama-sama belajar, tuan-tuan sekalian, berkenaan dengan contoh ni, iaitu yang melibatkan kes ni dilaporkan dalam media secara meluas tahun 2016, sekitar bulan Oktober tahun 2016, banyak media laporkan Mahkamah Tinggi Syariah menolak permohonan qazaf oleh Datuk Seri Anwar terhadap Muhammad Syafi'i Abdullah yang peguam tu. Ni kes ni masa tu Datuk Seri Anwar kita belum jadi Perdana Menteri. Apa ni, saya baca sedikit dekat tuan-tuan. Apa cerita dia? Ini contoh saya nak sebut dekat, kepada tuan-tuan, kalau liwat tu tidak ada dalam enactment. Kalau liwat tu tak disebut dalam enactment, maka kesan dia apa dia? Baik, saya baca sikit. Mahkamah Tinggi Syariah hari ini menolak permohonan Datuk Seri Anwar untuk memulakan proseding qazaf terhadap peguam yang bernama Tan Sri Muhammad Syafi'i Abdullah yang didakwa memfitnah beliau berhubung kes liwat. Jadi dalam kes ni, Datuk Seri Anwar dia memulakan proseding qazaf terhadap satu lawyer yang bernama Tan Sri Muhammad Syafi'i Abdullah, yang mana dia kata lawyer ni fitnah dia, tuduh dia dengan kesalahan liwat. Baik, hakim syar'i dalam kes ni dia buat keputusan macam mana? Hakim syar'i dalam kes ni dia buat keputusan, mahkamah tidak ada bidang kuasa untuk mendengar permohonan tersebut. Sebab apa? Dia kata sebab kesalahan liwat, perbuatan liwat tidak termasuk dalam kesalahan qazaf. Nampak? Sedangkan yang kita mengaji, yang tuan-tuan duduk mengaji dengan ustaz-ustaz dalam kuliah saya pun, kita cerita qazaf ni kita menuduh orang lain berzina ataupun liwat, kan? Yang kita mengaji itu pendapat jumhur, pendapat majoriti ulama. Tuan-tuan tak boleh tuduh sembrono, tuduh orang tu berzina, tuduh orang tu meliwat, tak boleh. Kalau kita tuduh orang tanpa ada empat saksi lelaki yang adil, tuduhan zina ataupun liwat, kita boleh dikenakan hukuman qazaf, rotan 80 kali. Jadi tahun 2016 ni tuan-tuan, Datuk Seri Anwar dia memulakan proceeding supaya Tan Sri Muhammad Syafi'i Abdullah dikenakan hukuman kerana melakukan qazaf. Tapi apa yang berlaku? Mahkamah Syariah terikat. Mahkamah Syariah tak boleh menggunakan pendapat majoriti. Sedangkan kita tahu ini pendapat majoriti. Liwat juga termasuk dimasukkan di bawah zina. Siapa yang tuduh orang lain meliwat, maka dia boleh dikenakan hukuman qazaf kalau tidak ada saksi empat orang lelaki yang adil. Tapi apa yang berlaku? Hakim syar'i di Selangor ni buat keputusan, dia kata perbuatan liwat itu tidak disebut dalam enactment untuk qazaf. Qazaf hanya sebut tentang zina, tak sebut tentang liwat. Ini masalah. Dan dia kata oleh kerana tidak disebut di dalam enactment, maka dengan sebab itu mahkamah syariah tidak ada bidang kuasa. Tuan-tuan kena beza undang-undang yang ada dalam Quran, yang ada dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan undang-undang yang di codify, yang dikanunkan, yang dijadikan akta dan enactment. Walaupun kita ada undang-undang syariah di Malaysia, tapi kalau yang ada dalam Quran, yang ada dalam hadis, yang ada dalam fatwa-fatwa ulama, walaupun jumhur sekalipun, majoriti sekalipun, tapi kalau tidak dimasukkan sebagai undang-undang dalam akta, dalam enactment, maka mahkamah tak boleh buat apa. Itu masalah dia. Jadi apa yang berlaku? Tahun 2015 itu, kalau mengikut media ni, dia mengatakan bahawa pada masa itu Datuk Seri Anwar memfailkan aduan qazaf di bahagian penguat kuasa JAIS, Jabatan Agama Islam Selangor masa itu,
melalui isteri beliau, yakni Datin Seri Dr. Wan Azizah Kak Wan lah, melalui Kak Wan kita. Jadi Tan Sri Syafiq Abdullah pada masa itu didakwa menuduh Datuk Seri Anwar melakukan liwat dengan bekas pembantu peribadi dia tanpa ada saksi empat orang. Saksi empat orang tak ada. Dan Datuk Seri Anwar pun tak mengaku. Tidak ada ikrar oleh tertuduh. Jadi mana boleh kita sembrono tuduh orang dengan kesalahan liwat? Tak boleh. Jadi Datuk Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah pada masa itu didakwa mengeluarkan kenyataan tersebut dalam satu program dialog terbuka anjuran akademi kepimpinan Kapten Hussein di Kelana Jaya, Petaling Jaya pada 17 Februari tahun 2015. Ha, itu cerita dia lah lebih kurang. Jadi apa yang disebut dalam aduan yang dibuat oleh Datuk Seri Anwar kita, mazhab Imam Syafi'i berpandangan bahawa kesalahan liwat adalah dikiaskan termasuk dalam kategori zina. Maknanya kesalahan liwat ni dia setaraf dengan zina. Jadi kalau kita tuduh orang tu meliwat, kena bawa saksi empat orang. Wajib bawa saksi empat orang. Kalau tidak, akan dikenakan qadzaf. Maka hakim syar'i dia kata bahawa memang ada khilaf di kalangan para ulama sama ada liwat ni masuk dalam kategori zina ataupun tidak. Tapi dia kata malangnya badan perundangan Selangor ni, Ilin tadi dia cabar badan perundangan negeri Kelantan, DUN Kelantan. Tapi dalam kes Datuk Seri Anwar lawan Tan Sri Syafiq Abdullah ini, kes ini melibatkan badan perundangan negeri Selangor. Jadi hakim syar'i kata badan perundangan negeri Selangor telah memasukkan qazaf dalam seksyen 36 Enactment Jenayah Syariah Selangor tahun 1995, tapi perkataan zina yang disebut dalam peruntukan itu, seksyen 36 itu, telah ditafsirkan sebagai persetubuhan antara lelaki dan perempuan tanpa nikah sahaja, tanpa dimasukkan perkataan perbuatan liwat. Yang adanya perkataan zina saja antara lelaki dengan perempuan, perkataan liwat tu tak ada. Maka qazaf kalau mengikut enactment Selangor, dia hanya terpakai bagi kesalahan zina sahaja. Tu tak nampak tak? Tu contoh kesan dia. Kalau Dewan Undangan Negeri ataupun Badan Undangan Negeri tidak memasukkan ataupun dikatakan tidak ada bidang kuasa kan, untuk membuat sesuatu undang-undang, itu antara kesan dia. Sedangkan kita tahu qazaf adalah kesalahan agama. Qazaf adalah kesalahan yang dilarang oleh Quran. Qazaf adalah kesalahan yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kita orang Islam sepatutnya diberikan freedom to profess our religion, kebebasan untuk mengamalkan, mengamalkan dengan bebas agama kita. Tapi apa yang berlaku, nampaknya kita orang Islam ni banyak limitasinya, banyak sempadan dan hak untuk kita mengamalkan sepenuhnya agama kita sebagaimana yang ada dalam Quran, yang ada dalam hadis dan yang dihuraikan melalui fatwa-fatwa ataupun ijtihad para ulama. Dan hakim kata apa? Isunya, persoalannya ialah adakah tuduhan melakukan perbuatan liwat tersebut juga boleh ditafsirkan sebagai zina berdasarkan kepada pandangan ulama. Maka hakim kata itu ulama berbeza pendapat, yang mana sebahagian besar ulama, majoriti ulama kata liwat termasuk dalam zina. Nampak tak? Dia akui, hakim akui, memang itu pendapat majoriti ulama. Mana pendapat yang kuat, bukan pendapat yang lemah, pendapat yang kuat. Dan hakim kata mahkamah ini berpendapat, dia kata mahkamah ini berpendapat ketiadaan perbuatan liwat yang dimasukkan dalam tafsiran zina adalah disebabkan oleh pemilihan satu pendapat di antara beberapa pandangan ulama tersebut.
Jadi ulama ni ada beberapa pandangan. Jadi dalam enactment, satu pendapat tu diambil, dimasukkan dalam enactment. Pandangan yang diambil oleh penggubal dalam membina tafsiran zina adalah berdasarkan pandangan Imam Abu Hanifah yang mengatakan bahawa perbuatan liwat bukanlah termasuk dalam kesalahan qazaf. Jadi liwat tu tak dimasukkan dalam qazaf, tetapi dia kesalahan ta'zir. Dengan alasannya, liwat dengan zina ni dua benda yang berbeza. Itu alasan Imam Abu Hanifah rahimahullahu ta'ala. Maka hakim kata, penggubal undang-undang, maknanya Dewan Undangan Negeri Selangor pada masa itu, sememangnya tidak membuat sebarang kesilapan apabila membuat tafsiran sedemikian. Mana penggubal undang-undang telah memilih untuk menerima pakai pandangan yang dirasakan sesuai dengan keadaan semasa masyarakat negara ini, walaupun bukan berdasarkan pandangan mazhab Syafi'i. Nampak tak? Mana tuan-tuan boleh tengok macam mana penggubal undang-undang, walaupun Selangor itu satu negeri dalam Malaysia yang kata mengamalkan mazhab Syafi'i, tapi ada juga bila mereka buat undang-undang, mereka tidak memilih pendapat Imam Syafi'i. Dalam kes ni, yang buat undang-undang, dia memilih pendapat Imam Abu Hanifah. Itu yang menyebabkan permohonan ini ditolak. Jadi dia kata mahkamah syariah tidak menafikan bahawa pandangan yang diambil menjadi undang-undang itu merupakan pandangan minoriti. Dia kata ya, pendapat Imam Abu Hanifah itu pendapat minoriti, bukan pendapat jumhur ulama. Dia kata, tetapi apabila ianya telah diterima sebagai undang-undang, maka dia menjadi kuat. Sebab kerajaan terima, pihak berkuasa terima, pihak berautoriti terima, maka dia jadi kuat dan hendaklah diterima pakai. Nah, ini masalah dia tuan-tuan. Jadi sama ada mahkamah boleh meluaskan tafsiran zina tersebut, dia kata kuasa seorang hakim syar'i tertakluk kepada bidang kuasa yang diperuntukkan kepadanya. Hakim ni dia tak boleh memandai-mandai. Macam Tun Hamid, mantan ketua hakim negara, dalam tulisan dia, dia kata mahkamah civil ni, hakim mahkamah civil, dia boleh interpret tafsir undang-undang berdasarkan kepada undang-undang civil, kan, perlembagaan negara. Kalau mahkamah syariah, hakim syar'i itu dia tafsir berdasarkan kepada undang-undang syariah, yang mana sumber dia itu Quran dan hadis. Jadi berbeza. Kita tak boleh salahkan hakim, sebab hakim itu dia tertakluk kepada bidang kuasa yang diberikan kepada dia oleh undang-undang. Sebab tu tuan-tuan, saya sebut kepada tuan-tuan tak boleh terus salahkan hakim. Jangan. Kita kena tahu hakim ni dia ada bidang kuasa yang terhad, dihadkan oleh undang-undang. Sebab tu kita jangan mudah untuk menyalahkan hakim. Kita tak setuju, tak apa, kita bagi pandangan kita. Baik, kemudian dia kata bukan sahaja tafsiran zina perlu diperluaskan bagi menjaga maruah seseorang individu. Jadi dia setuju, dia setuju sepatutnya zina tu diluaskan termasuk liwat untuk jaga maruah orang yang dituduh meliwat. Dia kata itu sepatutnya. Tetapi dia kata keseluruhan perkara berkaitan mahkamah syariah, termasuklah kedudukan dan undang-undang, hendaklah diperkukuhkan bersesuaian dengan kedudukan Islam sebagai agama negara ini. Jadi dia kata kena diperkuatkanlah undang-undang syariah supaya sesuai Islam sebagai agama negara. Kita tak mahu nanti bila kita salah tafsir menyebabkan keputusan mahkamah tu jadi tidak sah dan perintah tu tak boleh dilaksanakan. Jadi itu antara implikasi dia, legal implication, apabila sesuatu kesalahan jenayah syariah itu tidak dimasukkan dalam bidang kuasa mahkamah syariah. Jadi sebab tu benda ni kontroversi tuan-tuan, benda ni sangat sensitif. Baik. Kemudian dia kata bahawa sama ada mahkamah syariah mempunyai alasan yang mencukupi untuk meneruskan tindakan qazaf terhadap Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah berdasarkan aduan yang dibuat oleh Dato' Sri Anwar
Dia kata mahkamah berpendapat pada peringkat ini aduan yang dibuat tidaklah seberat membuktikan seseorang itu bersalah dalam melakukan sesuatu perbuatan. Jadi itulah contoh-contoh yang saya boleh bagi tahu kepada tuan-tuan sekalian. Maka aduan itu telah ditolak oleh Hakim Mahkamah Syariah berdasarkan Seksyen 76 Enactment Tata Cara Jenayah Syariah Negeri Selangor tahun 2003. Jadi sebab tu benda ni satu benda yang sensitif tuan-tuan sekalian, dan kita sebagai orang Islam kita amat mengharapkan supaya dari semasa ke semasa kita dapat mempertingkatkan bidang kuasa Mahkamah Syariah, sebab ini juga akan melibatkan usaha kita untuk memperkasakan undang-undang syariah, dan itu sama ada secara langsung ataupun tidak langsung itu akan mengangkat martabat agama kita di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Sekadar itu tuan-tuan sekalian, mudah-mudahan ada sedikit manfaat untuk kita semua. Wallahu a'lam. Aqul qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Give me.